Brita Unity. Assalamualaikum dan salam perpaduan. Bersama-sama saya Nur Hayati Abbas dalam Berita Unity minggu ini. Pada 2 November 2025 telah diadakan Pesta Kanawit di Sarawak. Pesta Kanawit telah dilihat berjaya menjadi platform penyatuan masyarakat tanpa mengira latar belakang etnik, agama maupun budaya. Perpaduan bukan sekadar slogan tetapi satu gaya hidup yang mesti diterjemahkan melalui rasa faham, hormat, terima dan meraihkan kepelbagaian. Perkara tersebut dinyatakan oleh Perhormat Datuk Seri Arun Agodagang, Menteri Perpaduan Negara pada Majlis Penangguhan Pesta Kanawe 2025. Yang berhormat Datuk Seri Aron turut menyatakan bahawa Kementerian Perpaduan Negara KPN akan mengangkat pembinaan negara bangsa sebagai aspirasi baharu dalam memupuk perpaduan rakyat ke arah sebuah negara yang harmoni. Pada 3 November 2025, Yang Berhormat Datuk Aaron Agodagang, Dagang, Menteri Perpaduan Negara, telah menggulung RUU Perbekalan Tahun 2026 Peringkat Dasar di Dewan Rakyat. Seramai empat ahli-ahli yang berhormat iaitu YB Kuala Langat, YB Jelebu, YB Sungai Petani dan YB Mersing yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan dan membangkitkan agar geran kawasan rukun tetangga dinaikkan. Kementerian kini sedang meneliti mekanisme baharu bagi penyediaan geran termasuk cadangan untuk menaikkan kadar geran kepada KRT yang aktif. Antara pertimbangan utama ialah penetapan kadar geran berdasarkan tahap keaktifan KRT iaitu paling aktif, aktif dan sederhana aktif berbanding kadar sama rata sebanyak RM6,000 bagi KRT aktif yang dilaksanakan sejak tahun 2021. Yang berhormat Senator Puan Saraswati Kandasami, Timbalan Menteri Perpaduan Negara dan yang berbahagia Datuk Haslina binti Abdul Hamid, Ketua Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara turut hadir di Parlimen. Pada 4 November 2025, Yang Berhormat Datuk Aron Agau Dagang, Menteri Perpaduan Negara, telah mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa keharmonian antara penganut agama harmoni bilangan 2 2025 bersama yang berhormat Senator Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim bin Haji Mokhtar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Yang berbahagia Datuk Haslina binti Abdul Hamid, Ketua Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara, turut hadir dalam mesyuarat ini. Mesyuarat ini telah bersetuju dan meluluskan pelaksanaan Jelajah Harmoni Madani Belia Antaragama Agama ASEAN 2026 anjuran Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM dengan kerjasama Kementerian Perpaduan Negara, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM serta pertubuhan-pertubuhan agama pelbagai kepercayaan program yang akan berlangsung dari Januari hingga September 2026 di seluruh Malaysia ini bertujuan memperkukuh kepimpinan belia beragama, mengarus perdanakan konsep harmoni dalam kepelbagaian serta membina model komuniti antara agama. Pada 5 November 2025, Yang Berhormat Dato' Aron Agodagang, Menteri Perpaduan Negara, telah hadir ke Fabrics of Asia, The Eternity of Weaving, anjuran Kementerian Perpaduan Negara melalui Jabatan Muzium Malaysia yang telah disempurnakan yang amat berbahagia Datuk Seri Dr. Wan Azizah binti Dr. Wan Ismail. Yang berhormat Senator Puan Saraswati Kandasami, Timbalan Menteri Perpaduan Negara turut hadir dalam majlis ini. Pameran ini menampilkan keindahan seni tenunan dan tekstil tradisional dari negara-negara ASEAN yang mencerminkan semangat kebersamaan serantau. Setiap helaian fabrik bukan sekadar karya seni tetapi simbol kehalusan budaya, ketekunan serta nilai persahabatan yang menghubungkan kita sebagai satu keluarga ASEAN. Sekian Berita Uniti Minggu ini, raikan perpaduan dalam kepelbagaian. Assalamualaikum dan salam perpaduan.